InsyaAllah um, untuk sesi malam ni Ana dijemput dan diminta untuk berkongsi berkenaan dengan risalah Ila ayyi syai'in nad'un nas Ataupun kalau kita translate risalah kepada apa Kita menyeru manusia dan, maknanya, Risalah tu maknanya, sebab Al-Banna uh, menulis beberapa risalah Dan salah satu risalahnya namanya itu eh. Ila ayyi syai'in nad'un nas Kepada apa kami menyeru manusia dan of course kalau in context punya translation kan akan translate ke mana kita punya masuk kan okey um insyaallah um untuk permulaan uh, just untuk ni eh uh, um minta uh, so nak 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 dapat respon di, di sini dulu kan ah um, harapnya boleh access kepada menti.com dan guna kod yang tertera tu 35983734 ada tiga soalan um so boleh jawab at Masing-masing punya pace Just nak dapat gambaran uh, Audien untuk hari inilah lah Berkenaan dengan tajuk yang Kita akan bincangkan uh, Malam ni InsyaAllah So boleh uh, Harapnya Ramai yang menggunakan komputer lah kot So mudahlah sikit Kalau nak pergi kepada Browser ataupun tab yang lain eh. uh, Kalau guna handphone tu Mungkin satu cabaran lah kot Kalau aktiviti yang sebegini uh, So uh, InsyaAllah Kita masih menanti Um, harapnya tidak ada masalah lah untuk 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 angkat apa untuk interaksi yang sebegini ok, belum pernah kita ada kira berapa audience malam ni eh? Uh, of course apa yang dah siap soalan pertama tu dia boleh terus kepada soalan kedua dan soalan ketiga anda rasa uh, tapi anda masih melihat soalan, uh, soalan yang pertama ni uh, untuk tengok Uh, nak dapat gambaran siapa yang dah akses kepada menti.com ni so far tiga orang yang telah telah menjawab uh, untuk soalan pertama at least so so far uh, dalam lima yang menjawab tiga orang belum pernah satu kurang pasti dan satu pernah eh. ada lagi daripada berapa orang dalam ni sebenarnya berapa yang perserta eh uh, ada beberapa nama yang anak mungkin kenal tapi kebanyakannya macam tak kenal 5 ni kira dah full quorum peserta ke ataupun ada yang ada oh ni ok 6 But anyway, Okay insyaAllah uh, So harapnya yang dah tu boleh terus ke jawapan uh, soalan yang seterusnya Okay so far um, um, Kalau berdasarkan jawapan pada soalan pertanyaan ni Maknanya majoriti belum pernah lah right? eh? Belum pernah um, ini. Kemudiannya soalan yang kedua eh. Uh, family tak dengan Hasan Al-Banna, Ikhwan Muslimin, Himpunan Risalah Hasan Al-Banna eh. So, uh, sekejap, kalau nak tengok berapa orang ni kena. Okay, so lima orang, enam orang yang, okay, so enam-enam enam yang menjawab ni family dengan Hasan Al-Banna. Dengan Ikhwan Muslimun, musla, atau Ikhwan Muslimin, lima orang kata family, seorang kata tak familiar untuk uh, himpunan risalah eh empat yang familiar dua yang tak familiar untuk uh, risalah ini seseorang tadi yang kata dah pernah dengar lah kot, yang familiar so yang lain tak familiar uh, so anda tanya juga jad, uh, risalah lain yang biasanya kadang-kadang di cover dalam period yang sama eh ataupun dalam marhalah yang sama uh, dakwah tunah, seseorang yang familiar ila syabab lebih sikit dua orang Ok, alhamdulillah Jazakumullah khairan kathira atas atas uh, respon dan yang terakhir sekiranya ada sebarang persoalan yang memang masih tersimpan dalam minda kepala berkenaan dengan hasab ataupun ikhwan muslimin so tidak ada soalan sekarang ini tiada lagi ramai ke yang John usrah macam ni macam ni tu macam macam ni tu macam yang antum lalu ataupun anak isim gitulah. di mana hasab dapat idea untuk mewujudkan ikhwan muslimin ok interesting question Okay, so some of the essence uh, akan terjawab juga dalam dalam uh, risalah yang kita nak cover hari ni insyaAllah eh. Okay, um, ada yang tengah menulis soalan lagi ke? Sebab so far empat-empat yang dah respon untuk yang ni uh, So, anda tak pasti kalau ada kod-kod yang masih menulis uh, Kalau dah cakap tak ada tu, tulis tak ada pun boleh juga kan eh. Tiada, okay So, anda assume tiada lah kot eh, yang eh, seorang tu pun Okay, So um overview, eh. overview ni maksudnya uh, overview risalah ni itself. Um maksudnya kalau kita tengok apa content dia. So antara elemen-elemen yang ada ialah pendahuluan. Um kemudiannya matlamat hidup menurut al-Quran. Kemudiannya misi IM. So dalam kat sini dalam slide ni akan digunakan singkatan kan, lah, uh, Ikhwanul Muslimin tu akan disingkat sebagai IM. Untuk jimatkan space basically. Um, so, I am, misi I am dan reality I am dalam menggalas misi tersebut Kemudian world view I am terhadap sumber-sumber, prinsip-prinsip, konsep-konsep, kaedah-kaedah dan seterusnya So, apa pandangan, apa tersawar uh, I am terhadap benda-benda uh, yang berbeza ni Dan kemudiannya dari mana kita bermula, ni just um, selected uh, items dalam risalah ni ya. Kemudian, jalan yang panjang namun satu-satunya jalan. Dan akhirnya, kisah pembentukan sebuah umat. Okay, itu antara elemennya lah. Ha, ni, ini bukan list setiap topik eh. So, topik dia lagi banyak. Tapi, ini macam kalau anda klusterkan uh, apa benda yang di, di cover dalam risalah ini. InsyaAllah. So, pendahuluan. So, um, dan of course, anda bila cover benda ni, anda banyak refresh untuk kita dapat lihat dalam konteks perspektif kita eh bagaimana kita nak menanggapi dia ni eh so first albanah sebut eh um, pernah tak okey bukan albanah sebut anda refresh balik maknanya kalau kita nak uh, nak faham apa yang dia cuba sampaikan dalam pendahuluan ni pernah tak kita melalui satu pengalaman yang mana kita menyampaikan something kepada set of audience tak kisahlah pembentangan kelas ke uh, memang kita bagi daurah ke bagi tazkirah dan sebagainya kita macam confident dah oh, insyaAllah Audien ni faham ni kan insyaAllah aku bagi tadi ni mesti dia faham kita rasa macam jelas dah yang kita sampaikan tapi rupa-rupanya Audien tu sebenarnya blur apa yang, apa, apa, yang dia nak cakap ni sebenarnya kan? Ha. so uh, nak tak pasti kalau ada yang nak menjawab boleh guna ruangan ruangan chat tu eh so nak akan tengoklah lah ruangan chat tu kalau dia menjawab selalu eh uh, <laughs> so uh, itu dia mulakan begitu eh maknanya dia kata macam So so how to to understand it? Macam kita rasa macam kita dah dah sampaikan dah clear dah. Kita jaga clear so they, they should understand. Tapi lepas tu lah dia tak faham pula kan punya kan. So why is this? Um, so uh, Albana punya pandangan puncanya adalah salah satu daripada dua ni ataupun kedua-duanya lah kan. Satunya ialah memang sebenarnya penyampaian tu sebenarnya sama pun. Uh, kita je yang perasan macam okey tapi sebenarnya memang blur kan. Uh, memang penyampaian tu memang in itself problematic, bermasalah memang siapa-siapa dengar pun tak boleh sampai or punca yang kedua, neraca yang berbeza, this means penyampaian kita tu sebenarnya patutnya jelas, cumanya kerana kita dan audience mempunyai neraca yang amat berbeza, so dia tak boleh masuk, uh, so itu satu benda yang possible juga eh. uh, maksudnya bukanlah penyampaian tu isunya, tetapi orang yang bercakap dan orang yang mendengar menggunakan neraca yang amat, amat berbeza so dia macam dia tak dia tak fit okey so based on this understanding albana kata so purpose albana tulis uh, risalah ni dia nak terangkanlah lah uh, dakwah IM tu apa tujuannya apa uh, sarana sarana paham ke eh? sarana di bahasa bahasa Melayu ke eh? bahasa Melayu klasik ke ni uh, sasarannya methodnya sarana sarananya maksudnya uh, dia nak basically nak terangkan gambaran lah maksudnya apa purpose ikhwan muslim ini apa yang dia nak capai apa metodologinya, caranya dan apa dia punya wasilahnya cara-cara nak mencapai dan taking that into consideration first sebelum kita cerita apa-apa kita kena establish neraca dulu kan because if dia terus terangkan awak masih pegang neraca yang berbeza saya masih bercakap dengan neraca yang berbeza memang memang tak masuk punya kan so jom kita establish neraca yang sama dulu Okay, jom kita establish neraca dulu. Dan of course dia kata, dan kemudiannya saya akan cubalah untuk aspek presentation tadi tu. Penyampaian tu saya akan cuba dengan bahasa yang paling mudah yang possible untuk hopefully semua orang faham. Uh, tapi dia akan mula dengan, okay, jom kita establish neraca. Neraca tu perspektif. Ne, uh, neraca panggil apa eh? Neraca. Neraca ni apa eh? Ha, uh, tak tahu nak guna word lain sebab neraca tu dah memang Uh, macam foundation gitu kan uh, macam cara kita menimbang sesuatu lah kan bila kita tengok neraca tu kan maksudnya uh, so dia macam uh, kalau kita menggunakan neraca yang berbeza contoh eh contoh um, bagi orang yang menerima eh uh, contoh contoh apa eh uh, contohnya orang Islam ke orang yang menerima contohnya setan-setan benda tu benda yang tak boleh diterima satu dosa satu maksiat satu apalah dan kita kata macam kita kena benda ni perlu dihindari dari. Bercakap dengan orang yang rasa benda tu bu, bukan মানে tak ada masalah, tak ada problem, itu normal. Dah tu kita kadang-kadang ada benda yang akan jadi macam mismatch bila kita cakap something dengan concern yang tertentu, dia dia ah dia, dia dia akan ada begitu begitulah contohnya. so itulah basically, melancah tu macam bagaimana kita menimbang sesuatu eh. We we use a certain certain mechanism untuk menimbang eh. So basically itulah gambarannya. Now So apa neraca kita in short senang cerita neraca kita Al-Quran Al-Quran uh, sebab um, Al-Banna ni memang tengah address muslim dan kalau kita faham um, audit মানে Al-Banna ni dimersikan. Uh, okay, so so some some background tadi ramai yang familiar dengan Al-Banna tapi dengan wasi, uh, dengan uh, himpunan risalah uh, kurang sikit tadi kan. Um, so Al-Banna um, satu dia mengasaskan Ikhwanul Muslimin. Uh, ramai yang agak familiar tadi. Um, itu adalah gerakan dakwah yang dia establish untuk mencapai sesuatu lah yang akan diterangkan dalam uh, risalah ini eh. um, kemudian dalam apa yang kita ada sampai sekarang, antara benda-benda yang ditinggalkan adalah risalah-risalahnya eh. uh, ada yang ditulis directly ada yang dia, dia punya speech yang ditulis kembali eh. dan dalam risalah-risalah ni kalau kat Malaysia ni kita boleh cari je, himpunan risalah al-Banna um, Uh, so adalah risalah-risalah maknanya himpunan risalah tu by by maksud dia tu menghimpunkan risalah-risalah yang berbeza eh. dalam risalah-risalah tu uh, ada risalah yang memang ditujukan kepada publik maknanya dia memang tulis untuk address orang umum, umum orang awam ada yang ditulis untuk anggota ikhwan muslimin dan sebagainya um, so itu just gambaran oh okey bila kita cakap pasal risalah al-banna itulah dia punya gambaran umum salah satu risalahnya adalah uh, risalah ini ila ay syai'in nadu nas ada risalah macam kalau dalam soalan tadi nak dakwatuna uh, uh, apa uh, ila syabab uh, ada juga uh, risalah ta'alim dan sebagainya salah satu yang uh, nama risalah tu macam popular di Malaysia uh, secara sedar tahu tak ialah risalah maksurat So siapa yang pernah buku beli buku kecil risalah Maksurat tu kadang-kadang boleh tengok kat bawah tu dia uh, dia, dia tu tulis nama Hasan Al-Banna kan. Uh, so Al-Maksurat uh, kalau kita buku, beli himpunan risalah Al-Banna salah satu risalah kita akan perasan ialah risalah uh, Maksurat. Okey. Walaupun sebenarnya yang buku kecil kan, uh, kalau buku kecil Maksurat yang kita beli tu bukanlah risalah Maksurat. Ha uh, tu satu ceritalah. lah uh, kalau kita sempat kita cerita kat ujung nanti. Sebab so, tu itu cerita risalah yang lain lah. uh, dia sebenarnya uh, cedok Petikan kecil daripada risalah mak surat Yang kita biasa uh, Yang kalau dalam risalah mak surat Al-Banna kata itu wazifah So, salah satu chapter dia adalah wazifah uh, Dan kalau kita buka mak surat tu Dia terus ada wazifah So, kura-kura kan uh, Itulah Tapi risalah mak surat sebenarnya jauh lebih besar daripada tu Bukanlah jauh Tapi maknanya dia lebih besar daripada Mak surat yang mungkin kita biasa panggil mak surat tu eh? Wallahualam Okay, so balik kepada persoalan yang Al-Banna kata Surat-surat established eh? So, di Mesir So, kita cakap konteks Al-Banna ni Dia bercakap dengan audien Maknanya bila cakap dengan public Memang cakap dengan Muslim Sebab oh, 90 plus persen Dia mesti itu Muslim kan um, So Sepatutnya tak isu lah Benda ni kan Bila kata, -kata Neraca kita adalah Al-Quran So boleh tak terima Inilah neraca kita eh. Uh, sebelum kita nak cerita panjang Kalau ada yang tak boleh terima Susah lah nak cerita lebih lanjut Okay So neraca kita adalah uh, Al-Quran So persoalannya ialah Adakah kaum muslimin telah melaksanakan kandungan Al-Quran? Itu soalan pertama yang dia ajukan. Dan kedua, adakah umat Islam sekarang telah menerapkan um, kandungan Al-Quran dalam setiap uh, tindakan dia dalam hidup? Itu dua soalan. Kalau anda bawa soalan ni kepada kita, eh, anda akan jawab apa? Eh? Adakah, kalau dan kita cakap dalam konteks kita lah, di konteks kita di Malaysia. Muslim di Malaysia. Ha, kita ambil within that context. Siapa yang rasa pandangan dia bagaimana eh? Adakah kaum muslimin telah melaksanakan kandungan Al-Quran Dan adakah telah menerapkan setiap Dalam setiap tindakan hidup Dalam hidup So Ada yang merasakan ya Telah Alhamdulillah Atau ada yang merasa macam Belum Ada yang rasa 70% 60% Ada ada komen So boleh komen di ruangan chat tu eh Kita nak dapat gambaran masing-masing lah kau, uh, kau punya perspektif eh Macam pada pandangan saya So Uh, itu eh so ada yang cakap apa eh? sebahagian dah maknanya ni sebahagian tu sebahagian orang kot eh maknanya ada orang sebilangan orang yang dah sebilangan belum ok ada yang lain kalau nak komen uh, kalau ada gambaran macam percentage pun menarik maknanya pandangan -pandang tu lebih ramai yang bagaimana Okey. Um, dan ni sambung kalau kita jawab ya Alhamdulillah umat kita telah pun menjadikan Al-Quran sebagai maknanya konten kandungan Al-Quran tu um, dalam kehidupan Maka kita telah pun sampai ke tujuan. Alhamdulillah. Settlelah. Settle lah Kerja kita settle. Tetapi kalau tak, maka ketahuilah bahawa tugas kita ialah of course Albana taklah letak dot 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 tanda soal ni kan. Ana yang bawa ke sini. So antum lihat agak ke tugas kita apa? Kalau kita kata kalau kita kata nampak macam belum. Kan umat kita masih belum melaksanakan uh, kandungan al-Quran dalam kehidupan. Kalau kita kata belum, so tugas kita ialah apa ha, harapnya semua boleh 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 orang kata apa decipher lah kan apa secara rasionalnya apakah tugas kita if that is the reality dan secara umumnya di dunia ni kita tanya kat mana-mana pun biasanya akan jawapan dia susah nak kata ya yeah lah uh, bukan kita kata tak ada individu eh bukan kita kata tak ada individu yang telah melaksanakan Quran dalam dalam diri mereka tetapi bila kita cakap uh, bila kita zoom out as umat uh, memang sukar lah nak tengok as umat tu macam Alhamdulillah semua dah laksanakan ya. Eh. Uh, unless eh, unless seseorang tu menganggap Quran tu hanya suruh solat puasa zakat haji uh, kalau macam tu memang mungkin ada masyarakat yang dah walaupun kalau kat Malaysia ni kalau kat even kat UIA gombak ni tak tahu kalau kat UTM sana pernah buat survey ke tidak eh. kat, US, kat UIA gombak pun percentage orang yang tak solat lima waktu tu, tu quite menakutkan okay so dan anda rasa kebanyakan IPT macam tu eh dia punya sebab dia menggambarkan populasi manusia eh di Malaysia so tak uh, signifikan lah, masih signifikan yang tak solat lima waktu dalam kehidupan mereka anyway so if that is the case maka kita ada kerja lagi yang kena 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 settlekan sebab kandungan al-Quran tu belum jadi manifestasi diri tapi itu tadi kita cakap, baru cakap solat puasa zakat haji kan itu pun macam ada banyak yang belum settle tapi bila kita faham al-Quran bukan hanya solat puasa zakat haji kandungannya lagilah ha, lagilah ha, lagilah menggambarkan tugas yang perlu dia dipikul eh. now pergi kepada subtopik eh, ataupun portion yang memfokuskan kepada tujuan hidup menurut Al-Quran so manusia ni hidup untuk apa eh Ni kita cakap pasal hakikat Bukan kita cakap sepatutnya Sepatutnya biasanya kita tahu dah jawapan apa sepatutnya Tapi bila kita cakap apa apa Dalam Quran ni apakah gambaran Purpose manusia yang ada So, dia petik kan? Dan anda boleh refer sendiri ayat-ayat ni. Uh, tapi atas faktor masa, anda akan just list down. Eh. Kalau kita tengok surah Muhammad ayat ke-12, Allah ada sebut, ada manusia yang memang dia punya macam kita kata macam soalannya macam purpose dia ataupun fungsi dia hanya untuk makan dan berseronok. Dalam surah Ali Imran ayat 14, ada juga manusia yang macam paksi hidup dia ialah uh, berkias dengan hiasan dan kesenangan dunia. Dan ada juga kalau kita tengok surah Al-Baqarah ayat 204 hingga 205, ada yang memang manusia macam paksa hidup dia untuk buat kerosakan eh. Kan ada juga begitu eh. Dan ada juga dalam surah Al-Hajj ayat 77 dan 78. Um, ni sebahagian daripada ayat yang dibacakan awal tadi ya. Eh? Uh, um, manusia yang paksa hidup dia adalah untuk memimpin manusia kepada kebenaran dan menerangi seluruh alam dengan cahaya Islam. Dan of course bila kita ambil ini gambaran eh, Al-Banna menggambarkan ni empat jenis empat jenis kategori manusia ataupun empat si kehidupan manusia yang wujudlah based on ayat Al-Quran eh. Um, harapnya kita tergolong dalam yang di describe oleh surah Al-Hajj 77 dan 78 eh. Kita sebahagian daripada manusia, uh, orang yang serius dalam memimpin manusia kepada kebenaran dan juga menerangi seluruh alam dengan cahaya Islam. Word word ni macam as a slogan macam sedap sebut eh. Tetapi kalau kita kata kita bawa kepada level operasi, eh. menerangi seluruh alam tu bukan word yang ringan betul tak? Dan macam nak menerangi Malaysia pun. Dan anak kau interesting bila anak tengok orang yang macam bila dia guna ayat-ayat macam ni. Macam di lidah tu sedap dia sebut tau. Oh, kita memang nak ustaziatul alam lah apa semua kan. Satu bila anak ajak bincang jom kita buat dekat Malaysia. Apa nak buat? Itu pun dia kata macam tak logik lah Malaysia ni macam macam mana nak capai benda macam tu kan. Dah tu dia, macam dia macam tak match tau. Macam macam mana awak macam konon-konon kata nak ustazatul Alam satu dunia ni. Betul kat Malaysia pun awak kata tak possible untuk capai. Then dia, dia, di mana logik kat situ kan. Maksudnya kalau Malaysia tak capai, tak possible untuk capai. Lagilah impossible satu dunia. so kadang-kadang kalau kita perasan cara kita cakap setengah-setengah benda tu. Sebab kita tak put in operasi punya mindset eh kita tak put kita bermeeting untuk bincang macam nak capai benda tu sebab tu dia sedap sebut kan tapi kalau kita put in practice baru kita jalan betul ke boleh ke dan sebagainya dan sepatutnya semua benda yang kita bincang dalam usrah benda yang operasi dia benda konsep yang melahirkan operasi ha, so begitu Dan then baru kita akan dapat rasalah the weightage of the discussion eh. betul ke kenapa kenapa cara macam ni dan sebagainya insyaAllah Okey. Dalam memfokuskan kepada um paksi ini ataupun tujuan ini um, untuk memimpin manusia kepada kebenaran dan menerangi seluruh alam dengan cahaya Islam. Um so, bila kita melihat dalam konteks kepemimpinan muslim eh, macam are, bila kita cakap ustaziatul alam pun word itu eh ustaz tu dia bukan isu kuasa, dia isu mengajar. Maksudnya satu dunia menjadi murid kepada aku kan aku menjadi ustaz ataupun umat lah umat Islam eh. Uh, itu misi ustaz Zatul Alam eh. maknanya kita mengajar satu dunia uh, maksudnya satu dunia acknowledge kita yang yang mengajar mereka cara untuk hidup eh. um, so untuk level ke, ke pemimpin, apa, menjadi pemimpin dan sebagainya satu realiti yang di-describe oleh Al-Quran ialah Contohnya daripada surah At-Tawbah ayat 111 Nature ni adalah menjual diri dan harta eh. So kita boleh kita boleh dapat gambaran bahawa ke, kepemimpinan Muslim ni dia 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 akan banyak pengorbanan di situ dan dia bukan tempat untuk mencari keuntungan. Ha, dia memang ni kita masih cakap based on Al Quran ya. Eh. Ha, kita tak cakap based on Muslim reality sebab Muslim reality tu banyak lah banyak dia duduk di posisi kepimpinan tu memang untuk untung ha, dan sebab tu dia problem eh ha, tetapi kalau kita tengok dalam kepimpinan Muslim dan Uh, Rasulullah SAW, para sahabat, tabi'in, tabi menunjukkan realiti itu. Eh. Maknanya, uh, memimpin itu menuntut uh, pengorbanan dan mereka berkorban untuknya. Eh. Bukan jadi pemimpin itu jadi apa, macam banyak untung je kan. Macam lagi kaya. Macam biasanya orang ambil sampel kes macam Usman dan sebagainya. Maknanya, dia, dia kaya raya sebelum jadi pemimpin. <laughs> Dengan jadi pemimpin itulah, dia dah tak jadi kaya kan. So, dia bukan terbalik eh. Um, so, satu soalan. Sejauh mana kaum muslimin telah memahami maksud Al-Quran? Kalau sebelum nak cakap pasal kaum muslimin eh, sebab kita part of kaum muslimin, kita-kita eh, yang ada dalam grup malam ni. Antum sendiri, kalau untuk jawab soalan ni untuk Antum eh, personally. Sejauh mana anda telah memahami maksud Al-Quran? Antum akan jawab apa eh? Ni kita bukan tanya Mm, melaksanakan eh ni kita cakap uh, faham maknanya i do understand apa yang Quran ni ataupun sebab melaksanakan tu lepas tu lah tapi kalau faham pun tak susah lah kita, kita macam mana kita nak laksanakan sikit ada yang lain? Ya, yang lain ada ke ni? ke susah nak menjawab di chat kalau nak, nak, bersuara pun boleh no problem kalau ada nak verbally 1% Masya Allah Yeah. Now, harapnya okey. Uh, anda faham Kebanyakan kita ni Ada sifat tawaduk yang tinggi kan ya? uh, So uh, uh, Macam ni uh, So, begitu Cumanya harapnya um, Realization kita tu Memberi implikasi Kedua tentu So, kalau anda tanya Berdasarkan benda ni Siapa yang dah pernah khatam maksud Al-Quran Anda rasa kat Malaysia ni Khatam Quran Khatam baca Quran tu biasa Uh, tapi ana ana lebih concern khatam maksud Quran. Ada siapa yang kat sini dah pernah ada siapa yang belum? Maknanya khatam baca maksud daripada cover to cover. Ni belum ni jangan baca tafsir eh. Bukan bukan jangan. Maknanya baca tafsir tu lagi lagi lagilah satu cabaran tapi maksud, sebab kalau ana uh, boleh tak terima kalau ana kata kalau kita kata kita buat klip macam ni, ini adalah panduan hidup aku. Aku dah khatam dia walaupun tak faham. So kata baca maksud ke? Uh, tak then macam mana kau claim dia panduan hidup betul tak so the very minimum pada nak best best orang yang ikut usrah eh ialah dia pernah khatam maksud ni so kalau belum set the target lah kan khatam maksud al-Quran uh, point ni penting sebab apa tau um, kita cakap Quran tu huda huda linnas eh. kita alhamdulillah kat Malaysia ni baca al-Quran memang best tilawah memang best uh, sampai ke level tarano apa semua kan khatam bila masuk khatam Al-Quran tu kalau kita, ni maksudnya memang kita boleh baca from cover to cover lah kan boleh baca ya baca tak no problem tetapi kalau anda cakap macam ni antum biasa tengok tak contohnya kalau sekarang YouTube pun banyak orang-orang orang putih contohnya orang putih yang masuk Islam sebab baca Quran kadang-kadang kat pesan ada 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 sebilangan eh yang yang besok cerita dia dia baca Quran dan dia, dia tergerak of course ada yang sengaja tu memang purely baca Quran terus dia nak dia masuk Islam, dia bersyahadah sendiri eh. sebab um, anda tengok ada yang video yang memang ditunjuk Quran yang dia beli tu memang kat page last tu memang dia letak syahadah dia kata if you really dah convince ke apa uh, ni syahadah terus kan maknanya dia dengan Allah lah of course secara muamalahnya dia still kena dengan masjid apa tu supaya orang muslim tahu dia pun muslim tapi paling kurang dia dengan Allah dia dah declare uh, so ada orang yang buat begitu eh. which is quite interesting kalau kita tanya orang putih tu pandai baca Quran ke tak? Hmm. orang putih tu termasuk yang masuk Islam tu dia pandai baca Quran ke tak dalam konsep kita orang Melayu bila cakap pandai baca Quran dia tak pandai kan dia tak kerti satu huruf Arab pun ikhrab pun tak lepas which is quite interesting macam mana dia tak pandai Quran dia dapat hidayah melalui Quran kita pandai baca Quran khatam dah tak sampai-sampai point sebab kita tak faham so yang dia baca ialah maksud eh ha, sebab tu anda rasa macam untuk mendapat kesan macam dia dia tak faham bahasa Arab sikit pun dia tak reti baca uh, bismillah pun tapi dia baca maksud tu masuk ke hatinya kita tak pernah khatam maksud ni satu problem so that's my apa pandangan lah so make sure kita pernah paling kurang khatam sekali ya okey insyaallah now realiti umat Islam sekarang eh ha, sedap tidur tu kan um, Adakah kita memahami tujuan tadi Sehingga jiwa menjadi mulia Terbebas daripada hambatan dunia Dan berjuang menegakkan kalimat Allah ha, Satu soalan um, Kat sini dia dah imply eh? Dia dah imply kita faham maksud Quran tu lah Okay So sebab Kalau orang yang macam jap, Apa kaitan Quran dengan berjuang menegakkan kalimat Allah uh, Kebetulan uh, Ana usrah dengan Adalah student-student yang baru ikut usrah eh? uh, Belum ikut usrah Usrah macam kita lagi Tapi macam halakuah -hal umum eh? um, Tapi dia orang hafiz Hafiz Quran So kita orang kumpul hafiz-hafiz Quran ni um, Buat halakuan Hopefully dapat Dapat tajmik masuk serah lah um, Quite interesting bila discussion Sebab um, di Satu dia membuka reality bahawa Hafiz Quran pun Kadang-kadang tak pernah Tak ada pernah experience tadabur Quran So tak pernah perasan pun Oh ada point tu eh Ada point tu eh Itu uh, satu And Kedua macam banyak benda-benda macam bila kita baca tu macam perasan tak kita yang kita serius buat tu macam contohnya pasal solat puasa dekat haji berapa banyak kali Allah ulang dan Allah ulang dalam Quran uh, dan kita rasa macam dah banyak dah dah hebat keislaman kita tapi ayat yang jauh lebih banyak ulang tu kita pernah buat apa-apa tak uh, ha, dan contoh yang tadi timbul macam perasan tak banyak pula waqatilu fi sabilillah ke uh, ba'amwalihim wa ke dan sebagainya. So yang tu kat mana dalam hidup kita Kan? Eh? ke ayat tu itu, itu, itu bukan panduan itu sekadar ayat ha, so macam mana apa pandangan kita terhadap ayat, -ayat itu? Kan? so apa yang Abang akan teruskan ni dia macam dah membayangkan dan sepatutnya kita audience yang sepatutnya dah ada gambaran benda-benda tu ada dalam Quran ya. Ha, bukan hanya um, Fadu sahaja ataupun banyak yang ibadah khusus sahaja ya. ataupun bagaimana ha, so ini soalan yang kita boleh jawab lah adakah um, realiti umat Islam sekarang ni um, dah menjiwai konten uh, Al-Quran tu sehingga jiwa dia jadi mulia uh, dia terbebas daripada hambatan dunia uh, dan berjuang menunjukkan kalimah Allah ataupun uh, memang semua uh, selesa begitu kan so ni di, uh, ni ana petik quote je eh quote-quote uh, yang ana ajar petik uh, untuk menggambarkan uh, kerisauan yang sepatutnya timbul eh, bila kita kalau especially kalau kita pun masih sedikit sebanyak within that that criteria eh. mereka puas dengan angan dan merasa telah mendapat untung mereka claim ha, yang ni anda tak tahu nak nak ubah buat apa eh mereka apa eh so anda kat situ je claim je lah mereka claim telah selami laut perjuangan tapi tak basah oleh air ha, ni kuat interesting kan. bila baca ni macam anda terbayang ramai orang ikut usrah lah macam kita insyaAllah kan, untuk agama ni kan. tapi apa yang dia buat hanya pergi balik usrah je ha, dia macam ni lah macam kita berjuang untuk agama tapi banyak menyelami banyak bahasa dia macam ni bahasa, bahasa poetik kan dia claim dah menyelami lautan perjuangan tapi langsung tak basah kat air kan. so macam kata dah menyelam basah pun tak macam cecah kaki pun tak kan macam so kira soalan anak ialah kalau kita tertipu eh maknanya kita ukur susah dan kita rasa itulah perjuangan kita sedangkan dia sebenarnya preparation hub untuk di medan kan maknanya uh, maknanya sentiasa menggerakkan kita di medan dan dan makin cemerlang di situ eh Ha, tapi kalau tak keluar-keluar ha, satu soalan yang anda suka tanya kalau orang ikut usrah ni korang pen, korang ada claim tak usrah yang kita ikut ni macam uh, rumah arkam bin abirkam sebab biasanya orang kata usrah ni datang mana so salah satu sampel sirah tu biasanya agak famous ialah rumah arkam bin abirkam dia punya isu ialah ramai orang silap faham tau dia dia macam terbayang macam rumah arkam bin abirkam tu macam majlis ilmu dan sebagainya tapi kalau kita tengok apa yang dalam sirah tu dia bukan itu dia markas kan dan kalau kita tengok kisah Umar masuk Islam tu bila dia dengar adik dia baca toha tu kan contohnya dia sampai rumah adik dia Fatimah kan dalam tu ada Khabab sebagai nakib kepada uh, Fatimah dengan suami dia kan dan lepas Umar tu dibawa ke rumah Arqam bin Abirkam so that implies maksudnya siapa yang ikut usrah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam di rumah Abirkam dia ditugaskan bawa usrah lain kan dia ada assignment begitu so siapa yang claim usrah dia macam rumah akam dia ambil tapi tak bawa usrah jangan claim lah kan maknanya dia ikut usrah di rumah Nabi tu untuk membawa usrah lain supaya orang, semua orang akan dapat apa bersambung dengan Nabi apa yang Nabi sampaikan kan um, kita sampai kat kita mati macam tu je janganlah claim sama dengan itu eh uh, itu, itu majlis ilmu biasa lah kan so itu satu cabaran lah bagi orang yang belum bawa usrah eh Ha, sungguh benar sabda Nabi, celakalah hamba dinar, celakalah hamba dirham, celakalah hamba selimut. Nauzubillah min zalik. Semoga kita tak tergolong dalam orang yang tak buat apa-apalah. Okey. Tujuan hidup menurut al-Quran. So, um, satu gambaran yang di di emphasize ialah sebelum sebab kita cakap bila cakap bila kita observe umat tu, kita nampak natijahnya, kita nampak simptomnya. Tapi satu hakikat ialah goal ataupun tujuan ataupun matlamat seseorang itu yang men, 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 mengeluarkan tindakan dia kan okay. yang tersimpan di dalam adalah asas kepada cabang-cabang ranting-ranting daun-daun yang berbentuk tindakan tu eh so bila matlamat tu memang sama lagi dia pun tak tahu nak pergi mana memang tak peliklah hasilnya begitu macam kita kata kenapa umat ni macam ni sebab dia pun tak ada purpose dia tak ada vision dia tak ada nak pergi ke mana kan so memang dia jadi gitulah ah okay. so bila kita cakap balik kepada ayat tadi kita nak golong tergolong dalam uh, manusia yang umat Islam yang purpose kita paksi kita memimpin manusia kepada kebenaran dan menerangi seluruh alam dengan cahaya Islam um rayah kita tu kena clear kan? that is my purpose that is my function dan word word ni boleh kalau nak hujah syarah kau interesting ni eh. setengah tu kita kena macam uh, ada orang kadang-kadang dia claim macam kita memimpin manusia tapi apa yang dia buat tak pimpin langsung kan dia tohmah-tohmah manusia so pimpin tu kan pimpin kan maknanya bertati sampai dia boleh berjalan uh, so itulah proses dia sebab tu kita Tarbi, maknanya dia ada step yang panjang lah Sebelum, dia bukan macam just uh, ada orang sebenarnya dia kata dia berdakwah tapi dia menghukum orang ada orang kata berdakwah tapi dia uh, so kita kena clear jap apa kita punya apa yang kita nak buat eh. ok so um, within this context lagi dengan purpose ini so uh, almana kata okay. so misi inilah yang AM nak sampaikan sampaikan kepada seluruh umat sehingga umat benar-benar faham dan bergegas melaksanakannya right so kalau kita tengok kalau kita dah biasa dengan Nusral al almana kita akan perasan cara dia jawab tu kau interesting dia ada satu template jawapan dia. dia cakap macam ini Allah cakap ini yang rasul cakap ini kefahaman Islam itu itu exactly yang kita buat uh, dia memang dia tak lari daripada itu eh uh, so eh uh, siapa yang mengimani benda tu dia jadi senang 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 nak faham kenapa kenapa dia orang buat macam ni ha, sebab Quran cakap macam tu eh so um, tidak lain tidak bukan dia balik kepada tujuan ini ha, so inilah misi yang ikhwan muslimin nak sampaikan kepada seluruh umat ha, bukan sekadar sampaikan uh, Again word sampaikan ni pun quite interesting siapa yang dah baca kawan dakwah contohnya dah ada perbincangan perbincangan pasal balagh al balahan sampai kita bahasa Melayu cakap sampaikan saya dah sampaikan So, sampai tak? Tak tahu. Tapi, saya dah sampaikan. Dia pelik kita cakap macam tu kan. Kalau sampai tu, sampailah. Sebab kita kadang-kadang, kita cakap menyampaikan. Tapi, sebenarnya kita mafhum kita berkata-kata tau. Aku dah kata-kata kat dia kan. Faham tak? Faham tak? tahu. Tapi, kalau aku dah sampaikan kat dia, kena bagi sampailah. Betul tak? Maknanya, faham tak ni? Sampai tak? Ha, kalau sampai, baru sampai. Baru aku dah menyampaikan. So, word. Uh, il balar kan buat dalam bila, bila dalam Quran Allah kata tugas kamu tak lain hanya menyampaikan ataupun balik balighu anni walau ayah sampaikan daripada aku dia kena sampai dia bukan cakap je tembak je aku dah tulis post kat Facebook dah itu bukan menyampaikan itu tembak keluar sampaikan tu kan maksud sure anda faham dan sebagainya so kedua i am tidak mereka misi, tidak mereka-reka misi sendiri dan misi i am tak lain dan Uh, adalah yang jelas daripada al-Quran dan hadis dan amalan para sahabat. Alright. So itu ini maknanya balik kepada paksi memimpin manusia kepada kebenaran dan menerangi seluruh alam dengan cahaya Islam. Alright. So um seterusnya sebab al-Banna address uh, public ni uh, sebab um ah uh, dia adalah dalam fasa yang dakwah ni dah makin berkembang dan orang start notice pergerakan ni dan timbul soalan yang soalan yang banyak eh. Dia ni siapa? kenapa dia orang macam ni kan siapa di belakang dia orang dan sebagainya lah ok so ni antara soalan-soalan yang kalau kita listkan eh Dari mana dia nak dapat duit eh tiba-tiba ada office kat sini kantor-kantor ataupun pejabat-pejabat kat sini dan sebagainya mana siapa backing dia orang ni kan ha, so satu soalan yang real yang timbul dia orang ni ada agenda politik kot, kot kan ha, so tu satu Ap, dia orang ni kaum dia macam mana eh kan dia, dia ni terima tak nasionalisme mesti ke dan sebagainya kan ataupun dia ni macam mana kan Uh, dan aku uh, rasa dia orang tu berangan je lebih kan memang apa yang nak capai tu mat, tak, tak boleh capai pun ha. so ini contoh-contoh persoalan eh contoh-contoh so, persoalan yang Albana cuba address tapi sebelum Albana address dan kita akan perasan kalau kita baca dakwah tuna dan sebagainya pun uh, ini satu approach dia lah yang dia suka expose perasaan-perasaan um, yang tersimpan di dalam eh. Um, so kat sini uh, anda petik beberapa petikan eh um, bila dia ada saudara-saudara kami tu banyak orang-orang yang bertanya lah dia kata ramai orang publik tanya eh. so perasaan kami terhadap saudara-saudara kami yang kami cintai sepenuh hati kami wakafkan segenap potensi harta dan jiwa kami untuk kebaikan dunia dan akhirat mereka bahkan kami melebur dalam tujuan tersebut onwards eh. dia cakap lah um, sehingga maknanya kami lebihkan dia orang lebih daripada kami sendiri anak, anak isteri kami sendiri kan dia orang yang dapat lebih masa kami dan sebagainya um, dan pemuda-pemuda ikhwan muslimin yang bergadang ketika orang lain tidur, gelisah di saat orang lain terlelap. Dan kemudiannya, dot-dot-dot tu anak-anak banyak terangkit, anak-anak ,lah, petik-petik saja. Ia menjadikan pendapatannya sebagai pendapatan jamaah. Nafkahnya sebagai nafkah jamaahnya. Hartanya sebagai pelayan bagi tujuannya. Ni nak gambarkan, eh, nak describe sebelum aku nak jawab. Just nak bagi tahu dulu kan. This is our reality, this is what in our heart. Sehingga, kau tengoklah pemuda-pemuda ikhwan, that's their reality eh. Kan. Dia menghabiskan masa untuk umat Maksudnya income kita adalah untuk umat ha, Macam tu eh Okay so kemudian dia di address uh, satu persatu persoalan So dari mana dah nak Dan soalan ni kalau kita tak tahu konteks mungkin kita kena kenapa tiba-tiba soalan ni Tapi bagi orang yang pernah bekerja untuk apa-apa projek, persatuan dan sebagainya Kita tahu nak buat projek tu perlu funding kan Dan kadang-kadang kita minta sponsor dan sebagainya Uh, kalau ada yang lepas tak tahu kat sini dapat ramai ke lepasan muslim contohnya sebab kalau muslim yang join LKD kadang-kadang dia sebelum ni lah sebelum pandemik uh, kadang-kadang dia dah pergi ke Indonesia dan sebagainya so kadang-kadang dia minta uh, sponsorship dan sebagainya kalau kita dalam kelab-kelab kat ke IPT pun kadang-kadang nak buat program kena ada uh, kalau HP, HP bagi duit ada lah kan ataupun kalau tak ada spawn. so kita tahu hakikatnya nak buat banyak benda-benda macam ni dia dia perlu dana So bila Ikhwan berkembang dengan banyaknya office dan sebagainya So satu soalan yang real lah macam Siapa funding dia orang ni? mana datang duit ni kan? Ha, so sebab tak, tak logik untuk mana-mana persatuan lain Tak logik untuk berkembang macam tu Untuk sebanyak aktiviti macam tu Dengan sebanyak office yang berkembang macam tu Tanpa ada funder yang besar di belakang kan? So dia menimbulkan satu persoalan So Al-Banah jawab eh Dakwah-dakwah diniyah Bertumpu kepada keimanan sebelum harta Bertumpu kepada akidah sebelum kekayaan Maka jika tersedia mukmin yang sebenar Akan tersedia wasilah-wasilah kejayaan Dan itulah yang tergambar dalam um, slogan ini eh. Siapa yang pernah dengar ni? Sundukuna Juyubuna Sundukuna Juyubuna eh. uh, So kalau kita translate in mafum dia Macam tabung-tabung um, kita um, ada Adalah poket-poket kita Faham ke slogan tu? Tabung-tabung kita ataupun nak kata apa ya? Eh? Banyak kalau bahasa kita sekarang apa? Uh, kalau kita cakap buka akaun tu macam susah sikit eh? Tapi begitu eh, maksudnya Kalau kita kata macam tabung dakwah tu eh Tabung dakwah tu adalah kocek aku Siapa faham? Maksudnya macam bila kita kata, -kata okey Kalau kita celup dalam tabung dakwah tu untuk ambil duit Maksudnya celup poket kita lah Maksudnya semua poket ikhwah adalah tabung dakwah. Ha, so um, tu satu standard yang tinggi eh, yang mereka capai. Maksudnya macam uh, sebab tu dia tak perlu funding luar. Maksudnya semua orang bekerja untuk dapat rezeki tu memang dalam kocek kita tu adalah tabung dakwah. So maknanya dakwah perlukan apa? Ha, ni kan. So semua begitu. Ha, so sebab tu dia mampu sebegitu eh. Ha, so dan Albana sebut dari awal tu eh sebab sebab tu dia kata apa um, dalam dakwah yang macam ni ni keimanan tu datang dulu sebab benda ni tak possible eh tanpa keimanan tanpa akidah sebab what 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 is the gain maknanya dia bukan dia bukan ada return apa-apa eh dia bukan investment yang orang janjikan return dalam bentuk duniawi dia memang kat mata kasar kita burn burn maknanya kita sponsor program tu burn dah tak burn lah macam, macam, tu kita nampak begitu eh ha, tapi um, barang bagi yang ada akidah dan faham ganjaran di akhirat dan sebagainya ha, kat situ dia possible seterusnya ni ada satu persatu soalan so rasanya by the way kalau ada yang mana-mana bila kat mana-mana nak interject rasa macam ada explanation yang further perlu di elaborate boleh just bagi tahu eh ok kedua oh IM ni politikus kot ada kepentingan politik ke ha, tu satu soalan now jawapan Albana eh Quran di tangan kanan kami sunnah di tangan kiri kami jejak salafus salih kuduah kami kami seru kepada Islam ajaran-ajarannya dan hukum-hukumnya that's that's our business that's our uh, purpose kalau dia orang nak kata itu politik maka itulah politik kita nah ha, jawapan dia simple begitu je মানে our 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 aim is clear our method is clear kalau ada orang nak clear, orang nak label oh ni politik ke apa nah ha, itu politiklah kan. apa masalah dia ha, tapi mereka dan kita clear apa yang kita buat So, gitu uh, Faham kau eh So, tu jawapan dia Straight forward, gitu Oh, pasal kaum pula, eh Ataupun kaum ni Nak kata apa, eh Kalau dalam bahasa kita Mungkin kadang-kadang bahasa Kalau kita ambil bahasa konteks Mungkin kita kata Dia orang ni patri uh, Ada patriotism dia orang tak? Dia orang ni patriotik tak Terhadap negara kita? Dan sebagainya lah Nasab dan affiliation, eh um, Ni dia pendekkan, eh Sebab kalau kita baca buku tu Setiap Ni dia huraian, eh So, anak-anak uh, Uh, just bagi point untuk malam ni sebab kita tak panjang so bangsa Islam uh, so kami merasakan kami bangsa Islam dan nasab dan afiliasi kami kepada Allah SWT uh, so dan dikodkan beberapa kod lah daripada pujangga-pujangga yang lama eh. Uh, daripada zaman awal lagi jangan memanggilku selain dengan hai hambanya sebab panggilan itulah semulia-mulia namaku Maksudnya uh, maknanya hamba Allah eh. dan kalau kita perasan Uh, apa ya uh, bila dalam surah yang pasal uh, Isra' Mi'raj tu kan Allah meng-refer kepada Nabi Muhammad SAW pun uh, bi'abdihi kan uh, so dan memang bila penafsiran tu macam itu title yang paling tinggi bila Allah kata di hamba ku maknanya direct link kan hamba aku itu yang paling tinggi yang seorang manusia boleh capai kan uh, so sebab tu uh, ada phrase yang begini kan Ayahku eh, ni sebenarnya quote daripada penyangga yang bila jawapan kepada soalan tau. Soalan dia macam sebab ada kaum-kaum yang besar kat situ. Bila orang tanya macam kau kau ni daripada lineage mana eh? Kau isku Tamim. Ha, ni jawapan dia. Ayahku adalah Islam. Aku tak punya ayah selainnya. Jika mereka bangga dengan Qais dan Tamim. Ha, so it uh, just just um nak katanya izahnya nasab dia afiliasi dia ke mana eh? Bukan kepada kabilah-kabilah kaum-kaum dan sebagainya. Um, Allah Alam uh, Tak tahu kalau orang support Tak tahu kalau Johor Ada dapat tak iklan-iklan Contohnya macam Sebab Ustaz Ustaz Jali ada buat Setiap bulan punya sesi Sirah tu eh Dengan kawasan ni Tak ingat Online punya session um, So kat situ pun um, Quite interesting Siapa yang nak tengok Rakaman pun ada Bila disentuh Kalau kita nak faham apa Ashabiyah Arab ni Macam mana uh, Quite interesting Bila kita Bila kita appreciate Bab tu baru kita makin appreciate Apa yang Islam buat Untuk merungkai benda tu eh Uh, sebab kita kerajaan biasa dengar dah dia ni Sophia dan semua ni. tapi kita tak tahu the level eh uh, bila bila di di orang kata apa di di perincikan reality mereka ah eh. um, okay, ada soalan ke apa maksud slide sebelum ni menyediakan orang beriman wasilah kepada kejayaan eh menyediakan orang beriman a um, jap kat mana eh? slide yang ni ke uh, wasilah kepada kejayaan Okay, sebelum ni gak ni akan tersedia wasilah kejayaan yang tu ke uh, maka jika tersedia mukmin yang sebenar akan tersedia wasilah, wasilah kejayaan okey um, dekat sini maksudnya okey kalau kita nak kata dia punya mafhum kat situ eh ialah macam if we are really in, uh, invested untuk mm, mendapat kejayaan yang yang natijahnya maknanya perubahan yang real dalam masyarakat negara dan sebagainya dia punya building block dia ialah mukmin yang sebenar. Eh. Maknanya kalau we manage to create that, itulah jalan untuk merubah benda, mencapai kepada perubahan yang real tu. To uh, tu in short punya jawapan lah. Uh, sebab mereka lah yang akan sanggup berkorban until the end. Mereka lah yang akan uh, istiqamah. Mereka yang tahu perubahan kepada apa dan sebagainya. So, uh, if you don't, if you don't apa, membina mukmin yang sebenar tu, uh, mimpi je lah nak kata so wasilah akan tersedia wasilah wasilah kejayaan tu from there maknanya uh, sebab tu bila kita cakap uh, Ikhwan ni salah dia punya building block yang dia paling bina, jaga sangat tu ialah membina mukmin-mukmin sebenar tu. Jelas harap harapnya menjel, menjawab lah Kalau tak boleh further further clarify insyaallah. Okey. Kita mana tadi? Okey. Um, dan uh, disambung eh. Ya. Uh, nasab dan afiliasi kepada Allah ni akan menghasilkan kehormatan yang tinggi, sumber kekuatan yang terbesar dan kebangsaan dan afiliasi yang universal. Kat sini bila anda baca pun dia jadi semua hasabah sebenarnya. Kita rasa tak benda ni? Contohnya apa? Bila orang rohingya, saudara muslim kita datang eh. Kita rasa dia, oh saudaraku yang sedang susah. Kita terasa macam tu first default dia ke? orang bangsa lain daripada negara lain nak menang simpati. Ha, macam mana? What is our default? Secara sedar atau tak? That that really indicates eh kita kita punya how, how world view eh. Dan dia memberi kesan yang besar sebenarnya long term. Dalam konteks realistik tak nak jadi apa yang nak jadi tu kan. Eh. Ha, so selagi mana umat Islam ni dia berjaya di kotak-kotakkan dalam nation state oleh ni eh. ha, kita tak cakap secara operasi yang nation state yang terwujud tu tak ada masalah. Tapi dalam jiwa tu, dalam jiwa tu me first and foremost Malaysian dan just out, atas border kat apa selatan Thailand tu walaupun dia dia bahasa kita ke walaupun dia agama kita dan sebagainya tapi dia orang negara sebelah nasib dia lah siapa suruh duduk kat situ kan ha, contohnya gitu dia problem eh ha, so apa lagi kita extend ke kepada orang Rohingya kepada uh, di, di, China dan sebagainya ha, so begitu seterusnya misi IM sekadar angan-angan yang tak mungkin jadi realiti Okay, bila kita baca Maruti Amal ke apa Siapa yang rasa macam Ini, ini cerita apa ni kan Boleh jadi ke So Ni pun satu soalan Apa yang kami sampaikan Telah difahami Generasi pertama dari Quran Sejak Pertama kali Diturunkan kepada mereka Akidah IM adalah Akidah yang kami hidup dengannya Mati kerananya Onward sahaja Ni pendekkan kan ayat lah Perenggan dia panjang Tapi dia kata macam This is nothing new Apa yang Rasulullah Dan para sahabat Mengimani itulah yang kami imani dan kalau kita nak kata di zaman Rasulullah dan sahabat tu lagi tak. Maksudnya kalau kita nak kata sekarang ni tak logik. Eh? Zaman Nabi dan para sahabat lagi tak logik sebenarnya. Apa yang diidamkan, apa yang Nabi visionkan. Dan kalau kita, kita sebab kita dah kita dah tahu sirah. Memang kita tahulah tra trajectory dia sampai ke dua tiga dunia tu kan. Tapi if we just tahu ketika tu kan, kita tahu-tahu cerita, ada seorang ni claim. Dia bawa satu misi yang besar dan dia duduk kat Mekah tu berapa orang, berapa kerat tu kan. Lepas tu dia cerita benda besar tu. Logik tak? Sejam mata kasar dia, kita katakan kata lagi lagi tak logik kan. So uh, bagi orang yang sebab tu benda ni dia macam how far do we really Quran tu kita absorb kan? sirah tu kita absorb sebab selagi mana kita tak absorb benda tu kita hanya tengok dengan mata kita yang selama ni memang semua benda ni tak real lah macam ustaz Zaitul Alam ni mengepek lah so benda-benda begitu eh. so dia kata kita apa yang kita pegang tak lain apa sahabat pegang, apa nabi pegang. So beza ni ialah kau orang belajar dalam kelas je, kita orang beriman dengan benda tu, kita hidup untuk benda tu kan kita sanggup mati untuk benda tu. that's the difference. So what say you? Ha, ni tak adalah dalam eh, apa apa ada Albana kata ni kan. Ha, ni uh, Albana ada cakap something yang anda tak tahu nak titlekan apa. Ha, so gitu eh. Saudaraku, bila kalian setuju bila kalian setuju dengan prinsip ini maka ketahuilah bahawa afiliasi kalian kepada Allah Subhanahu Wa Taala mewajibkan kalian untuk memperhitungkan tugas yang dibebani atas pundak kalian giat beramal untuk melaksanakannya dan berkorban di jalannya adakah apakah kalian akan melakukannya tanda soal satu soalan yang real eh maknanya if you are convinced with apa yang kita cerita selama ni now affiliate, your affiliation dengan Allah tu dah menyebabkan ada tetaklif tanggungjawab tu. Kau akan buat tak? Itu satu soalan yang real. Eh? Oh, kita dah 9.40 dah. Eh? Okey. Dalam berbincang pasal tugas dan tanggungjawab Muslim, eh, bila kita pergi balik kepada surah Al-Hajj tadi, kalau kita tengok, boleh tengok, boleh balik. Kalau tengok ayat 77 dengan 78, pangkal ayat 78. Eh. Uh, tapi sebab faktor masa, anda akan gerak je lah. Eh. Ha, tapi yang tu boleh buka sambil-sambil tengok eh. Kita akan perasan ayat 77 tu macam konteks uh, ibadah berfardi kan. Solat dan sebagainya. Manakala ayat 78 tu cakap pasal jihad semua tu tanggungjawab sosial. Ha, tu framing dia dalam bahasa translation eh. Uh, maksudnya kita ada tanggungjawab yang berbentuk macam solat, buat kebajikan dan sebagainya. Dan kita ada tanggungjawab berjihad dan menyebabkan dakwah. Kan? Bila kita baca Quran, kita tak akan dapat lari daripada dua-dua benda ni datang as package eh. Uh, contohnya dalam ayat 77 dan 78 ni lah. So, dia tekankan bahawa akidah yang benar tu adalah asas kepada dua-dua ni. Kenapa kita kata uh, tunggal tanggung eh, apa, ibadah fardi tu kita nak buat sangat? Sebab akidah yang benar. Sebab apa jihad dakwah semua ni? Sebab akidah yang benar. Dia datang dari Quran yang sama. So, pelik dan tak logik lah tak? Kalau kita kata macam, so tak ada alasan untuk tinggal salah satu dengan alasan sibuk dengan yang lain. Dengan yang lagi satu. Kenapa kau tak berdakwah, tak berjihad semua ni? Aku sibuk solat dan sebagainya. Sekejap, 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 Kan Allah yang suruh dua-duanya kan Kau kata kau buat satu sampai tak buat lagi satu tu dia, dia tak logik ataupun sebaliknya kan Kenapa kau tak solat eh Aku sibuk berjihad Itu ha, lagi pelik kan <laughs> ha, So Tapi kebanyakan kita biasanya pembincangan kita ialah Keseriusan kita dalam ibadah fardi tu Macam ada Alhamdulillah Tapi dalam bab ni kenapa macam tak ada What's the reason Bukankah akidah yang benar tu Dasar kepada dua-dua benda tu Dan dua-dua benda tu dalam Quran yang sama What, where, where is the mismatch sebenarnya Where is the Ni yeah. Dan uh, of course Kalau yang biasa dengar dengan Slogan ni lah Rubanun bin Lail Fursanun bin Nahar kan, Maksudnya Karakternya di malam Kalau kita biasa kata Rahib di malam hari Kadang-kadang uh, singa Ataupun pejuang dia siang harinya uh, So Dia Dua sisi tu ada serentak Dalam jiwa yang sama Now uh, Anak nak bawa kepada ni uh, Anak nak tanya lah uh, Nak survey pandangan Antum sebenarnya uh, Boleh pergi ke 2 um, kod 85074983. Now, soalan jujur dan harapnya tak lama sangat boleh tulis-tulis uh, ataupun kalau nak bersuara pun boleh sebenarnya. Kau rasa kenapa eh? Benda ni uh, tapi soalan ni dah assume kau rasa benda tu asas eh. Tapi beranak siapa yang rasa macam benda tu disebut dalam Quran dia asaslah. Um, Maksudnya berdakwah, berjihad. Kita akan... Kalau kita baca Quran, kita khatam tu kan. Kita akan perasan ulang-ulang kan benda tu kan. Jihad. Um, um, Dakwah. Berperang dan sebagainya. Uh, dan lainnya. Eh. Uh, dalam ayat tadi tu pun ada pasal syuhadat uh, kepada manusia. Eh. Kenapa? Bila kita bincang dengan masyarakat. Ataupun kadang-kadang kita masih pun. Kita still rasa benda tu tambahan. Ataupun benda yang tinggi. Ataupun benda yang berat. Kenapa? Eh? Ada siapa-siapa yang ada pandangan kenapa dia tak macam macam contoh macam ni sebab hakikatnya macam kita cakap pasal solat puasa dia adalah dia punya cabaran dia kan betul tak uh, lah, nahan lapar ke kena bangun pagi subuh ke dan sebagainya tapi kita tak kita tak kita tak ada kita tak ada orang apa alasan apa-apa tak kita tak macam atau uh, apa-apa lah macam kan any any kind of that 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 reaction eh. tapi bila kita cakap tentang dakwah perjuangan perjuangan untuk umat dan sebagainya respon dia begitu eh dia macam kadang-kadang kena macam tak apa-apa apa, kita muslim ini add on dakwah semua add on so kalau tak ada pun kita masih muslim itu satu persepsi yang quite interesting ana suka tanya masa kalau siapa yang dah cover daripada Anna sampai Duha macam um, kosong kosong-kosongan dan tanya tu kau rasa macam mana? Valid tak kalau orang kata muslim Lepas tu dakwah apa semua tu kat sini Based on kita baca Quran Dan dia orang semua agree macam Tak tak sebenarnya kat sini Sebab itu yang Allah kata Sifat uh, mukmin dalam Quran tu kan Maknanya dia berjihad apa semua kan So dia bukanlah added added value Dia karakter dia ha, So kalau kita rasa macam tu Kita akan bersalah lah bila tak, tak buat tu kan ha, So tapi kita selalu rasa macam dia terpisah Dia macam dia kat sini ha, Dia added on Ataupun dia benda yang berat beyond muslim eh so kenapa eh so ada pandangan so tak ada keluar-keluar jawapan ni semua tak ada jawapan ke mana pun tak boleh tunggu lama sebab sebab uh, ni sebab hati dah terikat dengan dunia masya-Allah tiada awareness rendah diri tak ikut tempat <tik>. tak kena tempat eh. rendah diri siapulah Hana ni ha itu, itu, itu satu, satu, satu penyakit eh satu penyakit yang perlu di, dirawat eh kadang-kadang um, memang mengambil masa dan Ana dulu pun mungkin mengambil masa juga sebenarnya untuk keluar daripada apa-apa uh, pun, siapalah Ana And, uh, so tapi bila kita baca Quran dia jadi susah nak, makin susah nak jawab macam tu sebab dia, dia directly tied dengan benda-benda besar tau lah. sebab kalau kita cakap siapalah Ana tu, dia macam imply siapalah Ana nak masuk syurga, na'udzubillah harapnya kita tak ada fikir macam tu eh, And, sebab implikasi besar macam, tak tak Uh, siapa anak siapa anak pun ana, nak masuk syurga juga uh, dia, dia jadi, jadi gitu eh by hook by crook aku nak syurga juga uh, ha, so dia jadi macam dan aku ketempuh juga lah benda tu kan kerana suasana masyarakat kita yang melebihkan satu aspek saja banyak benda nak kena korban hmm uh, jawapan yang menarik eh uh, pasal pengorbanan uh, and yes nak tak nak benda ni uh, kalau orang kata apa, Fris yang biasa, dia tak dihamparkan dengan pembandingan merah. Eh. Itu biasa. Tapi anak tak suka sangat fris macam tu. Sebab cakap macam tu kita tak feel apa kan Okay fine uh, anak uh, biasanya suka mengoperasi macam bahasa yang kita faham sikit kan uh, dakwah ni dia tidak dihamparkan dengan weekend yang free baru oh lama kan? sebab pemadai merah siapa pun siapa pun tak teringin pem apa, ni ke red carpet tu kan tapi bila oh kalau dakwah ni weekend tak free eh? Astagfirullahalazim tak payah kan uh, so uh, kat situ eh kat situ memang dia ada pengorbanan eh. um, uh, anyway Jazakumullah khairan kasirah atas jawapan eh. Now um, Bila kita sebut uh, again eh, Pasal apa eh, uh, Within the kan, um, Adakah contoh yang lebih baik daripada Rasulullah SAW Dan kalau kita claim Kita mencontohi Nabi SAW Adakah Nabi hanya solat puasa sekat haji sahaja For sure tak For sure tak So, dekat situ pun sepatutnya dah satu benda dah yang kita realise. Kalau kita claim, aku nak mencontohi Nabi SAW, Um, di, dan tapi pada masa sama kita tak ter tak ter, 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 teruja nak mencontohi dakwahnya apa semua dia jadi pelik so, so kau nak contohi apa sisi mana makna kau menjuzukkan macam mana tu kan macam mana how, how do we define that dan kemudian seterusnya mengapa sahabat para tabiin bertebaran ke seluruh dunia satu soalan yang kau interesting dan kadang-kadang kita boleh tanya juga ialah kita baca kadang, kadang fikah eh ganjaran solat di masjid nabawi berapa banyak berapa kali berapa berapa kali ganda dia punya solat tahu kan Sol, uh, ganjaran solat di Masjidil Haram kalau logik kita aku kalau dah duduk kat situ tak keluar-luar lah kan sebab memang tak sama ganjaran dia tapi sahabat semua bertebaran kan dia tak peli, tak macam apa ada yang terfikir tak macam apa bodoh sangat dia orang ni kan solat kat situ lah paling bagus kan kenapa dia pergi tempat yang memang tambah dulu eh dulu macam bukan ada naik kapal terbang boleh patah balik dengan senang eh maknanya kalau dah sampai ke China ke apa tu mungkin tak tak tengok dah lah tak sempat nak berasa dah lah solat lagi kat Masjid Nabawi contohnya kan ataupun Masjid al -Haram. tapi kenapa itu trend dia eh? dia tak rugi ke so sebab dia faham benda yang beyond kita faham eh maknanya sebesar-besar ganjaran kat situ besar lagi keluar tu ha, so dia faham benda tu yang kita unfortunately tak faham eh. Ha, tu satu cerita panjang lah ha, uh, punya hypothesis unfortunately kita kenal Islam ni fikah dia sahaja bukan essence -nya. sedangkan para sahabat kenal essence dia dulu eh. Ha, so begitu adakah kerana kuasa Ini ha, satu cerita lah maknanya Um, sebab dia kata sebab dia gila kuasa kot ha, so, sebab tu nak menambah empire dan sebagainya tapi kalau kita tengok hakikatnya kezuhudan dia orang tu terbukti eh. Maknanya dia orang tak tak last for power ni tak ada lah. Maknanya bukan tak ada niat pun nak berkuasa ke semua. So untuk apa? Ha. so nak tak lain dan tak bukan sebab tanggungjawab syuhada a'lan nas tadi. Kita menjadi saksi ke atas manusia dan benda tu datang dari Nabi Nabi SAW eh. Maksudnya dari awal mereka tu ditrain untuk pergi satu dunia sebab dia bukan syuhada al Arab ke bukan untuk orang Arab dan sebagainya untuk satu dunia al-nas selagi mana ada manusia kat ceruk mana yang tak sampai lagi kita akan pergi kan so that's where they they really understand their function so kita bagaimana kita bagaimana sebab so, kebanyakan dakwah kita masih di peringkat Melayu kan tapi kalau kita al-nas so yang Cina macam mana yang India macam mana yang Iban macam mana that's our tanggungjawab tu kita dakwah kalau kita perasan dakwah kita masih fasa mengejutkan muslim yang tidur untuk tahu function dia masih fasa tu eh Uh, dan kemudian untuk bagi dia function supaya in the end semua semua non muslim ni jad, dapat hidayah tu eh. Uh, yang ni pun punya punya lembab kita buat kerja ni kan. Maknanya kerja kita masih fasa mengejutkan muslim yang baik kepada sedar tanggungjawab. Belum pergi pada muslim yang huru-hara untuk jadi muslim yang benar lagi. Okay. Kebanyakan usaha kita begitu eh. Banyak orang yang dah dah muslim dah. Muslim yang solat puasa sejak dia dah, dah jaga dan akhlak dah baik. Kepada sedar purpose hidup je kebanyakan kita eh, ha, belum nak pergi kepada muslim yang langsung tak yang huru-hara belum pergi kepada non muslim lagi so di mana kita lihat apa yang kita buat ni eh? so sebab tu anda macam bagi orang yang faham usrah ni fasa dia itu urgensi tu sepatutnya clear cut eh dan dia akan rasa macam tak tak lena tidur malam kalau anak, anak usrah dia lepas tahun tak bawa usrah lagi lepas dua, dua, dua tahun tak berdakwah lagi it, it, doesn't make sense kita boleh selesa dengan benda tu sebab kita tahu kita buat apa tapi kalau kita just untuk berhalaqah je Uh, tak kisahlah capai apa-apa of course lah bertahun-tahun macam tu je kan alright alright so dekat sini ada petik beberapa ayat eh auzubillahi minasyaitanir rajim innamal mu'minuna allazina amanu billahi wa rasulihi lam thumma lam yartabu wa jahadu bi wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqu ulaha humus alright um, so boleh uh, sekejap, tak ada, tak ada ni ke? Okey, surah Al-Hujurat ayat 15 eh um, Dia sebabkan faktor masa Mana just highlight beberapa benda ya. So dekat sini Allah sebut uh, mukmin tu siapa? Innamal mu'minun al-lazina amanu billahi wa rasulih Semalam yar dia tak ragu-ragu wajah tu bermulih mu angfusim kita dah berjihad tak dengan harta dan jiwa fi sabillillah mereka lah orang yang benar seterusnya infiru khifafan wa sikola wajah hidup wa angfusikum fi sabillillah zalikum khairul lakum in kuntum taklamun kan ni ayat ni macam basically tak ada keuzuran lah kalau kita dah baca kawan dakwah pun kita kan ada pembincangan panjang bab ni bila Allah kata infiru khifafa wa berangkatlah maknanya basically ringan ke berat berangkat dan dalam kat situ yang macam kita, kita tengok dalam kawan dakwah dia ambil petik kisah-kisah sahabat yang, ni, yang dah tua dah uzur eh, awak ni dah uzur tak yah kan tapi dia jawab-jawab dia apa Allah kata infiru khifafa wa kalau ringan, berangkat. Kalau berat, berangkat. So, aku tengah berat. Berangkat juga. Ha, dia, dia macam tu. Dia faham ayat dia begitu. Eh. Ha, so, harapnya kita pun internalize ayat ni. Eh? Maksudnya, sebab kadang-kadang kita macam masa seronok, masa ringan, insyaAllah kan. Oh, kita ada ni program ni, insyaAllah kan. Oh, sekarang berat sikit lah. Eh? Ha, so, kita anggap berat tu uh, unsur syari. Sedangkan lebih soal ayat ni, tahu tak? Ringan berangkat, berat berangkat kan. So, dia, dia bila kat mana pula uh, berkaitan uzur syar'i tu memang uzur kalau kita tengok macam uh, dalam rasanya tak silap surah taubah juga eh bila sahabat tu dia, dia minta kepada nabi ya sallallahu alaihi wasallam kami miskin kami tak ada benda nak bagi kan uh, sebab nak bagi perang tabuk tu contohnya memerlukan belanja yang besar so setiap orang kena bawa dia punya kenderaan sendiri orang yang tak ada dia dia, dia punya uzur syar'i tu dia punya kita boleh nampak sebab apa sebab dia minta dengan nabi ada cara, cara tak untuk kami pergi juga dengan bantuan orang lain Unfortunately tak ada So dia balik menangis Itu uzur syari'i imannya dia nak pergi Dia usul sampai habis Cari jalan tak dapat Unfortunately uzur Kita Kita lain kan cari <laughs> Aku berat sikit lah kan. Minta uzur kan Okay tak apa Itu untuk muhasabah eh? Now Kewajipan ini memang memerlukan Jiwa-jiwa yang beriman Dengan hati yang salim now of course eh, Jawapan tadi yang diberi dalam survey tadi memang Memang pengorbanan yang diperlukan Memang tu Sebab tu dia Cerita dalam Islam ni Memang dia settle jiwa dahulu eh? Dia memang settle jiwa dahulu sebab so, tanpa tu memang kita tak mampu sebenarnya. Maka berusahlah kukuhkan keimanan dan kebersihan dada kalian. So, ini first and foremost kan? kita kena okey, that's why benda ni penting. Selagi mana keterikatan kita dengan dunia tu terlalu tinggi dan sepatutnya kita dah sedar benda tu bahaya. Kalau kita baca surah An-Nas sampai Ad-Duha, biasanya kita dalam halaqah -hal awal-awal dia cover benda ni kan. Kita dah diancam banyak kali pasal orang yang cinta dunia ni kan dalam surah tu memang Allah dia ancam dengan neraka direct-direct lah so kalau kita tak benda tu kita tak maknanya itu again pasal, pasal, faham Quran tu eh. again benda tu tak mengesani diri kita um, kita tak boleh pergi jauh sebenarnya kewajipan ini memerlukan pengorbanan harta dan potensi maka bersiaplah untuk berkorban Okay um, dari mana kena nak mula so bila dah cerita panjang okay this our our responsibility our tanggungjawab dan sebagainya Um, dalam konteks pembinaan satu bangsa Ini ha, di lah Apa elemen-elemen yang Perlu ada untuk benda tu berjaya eh. So satu himmah alia Ataupun semangat yang tinggi Passion Kesetiaan sejati Dan istiqomah dengan benda tu kan Pengorbanan yang agung Memang Sacrifice Yang bukan calang-calang Kejelasan prinsip That's Kalau kita tengok Apa yang kita tengok Ini bukan terhad Perjuangan tertentu kan Maknanya Kita tengok Mana-mana perjuangan yang berjaya Mencapai apa yang nak dicapai it does take those four elements. So, tanpa ciri-ciri berkenaan, bangsa yang tidak akan teruslah bangsa tu jadi bangsa yang tak berharga dan malang ataupun hidupnya dalam dunia sangkaan dan khayalan sahaja. Eh. Now, bila cakap pasal tadi, himah aliyah tu salah satu benda. So, hati ni isu penting. Eh. Um, dan macam ada cakap tadi, eh, dalam jawapan tadi Antum tu, uh, cinta dunia. Eh. Uh, so, hadis ni memang memang kita family sangat dah. Eh. Uh, uh, Rasulullah SAW, eh, ni petikan. Eh. Manusia akan memanggil sesama mereka untuk menyerang kamu sebagaimana orang ketika makan mengajak orang lain untuk berkongsi hidangan mereka. Oh, jom, jom, makan, makan, makan. Banyak ni lauk ni, makan. Jom, makan. Lauk banyak. Ha, macam tu eh. Dia orang, sekarang ni orang untuk panggil... untuk attack orang Islam macam tu. Adakah, uh, of course, pada hadis ni disebut... akan akan sampai masa tu eh. Adakah ini kerana bilangan kita yang sedikit pada ketika itu? Tidak. Kamu menjadi ramai pada masa tu. Tetapi kamu akan menjadi buih dan sampah seperti yang dibawa oleh sungai. Dan Allah ni macam kalau kita tahu sampah-sampah kat atas tanah apa kan daun-daun kering apa sampah-sampah tu bila air lalu dia akan timbul kat atas permukaan itulah gambaran dia Allah akan menghilangkan rasa takut kepada kamu daripada dada musuh kamu maknanya dia orang dah tak ris dah tak tak takutlah tengok Islam eh? dan melemparkan dalam hati kamu pula wahan apakah itu wahan hubbud dunya wa karahiyatul maut cinta dunia dan benci mati kita family dengan benda ni poin dia apa dua-dua benda tu itu isu hati betul tak cinta benci takut itu isu hati Selagi mana hati kita begitu, naudzubillah lah. Kita akan terus begitu. Banyak umat kita dalam katambuih dan sebagainya dan kita part of the problem. Selagi mana kita masih kita kita eh bila kita cakap orang ikut surah ni, kita pun masih cinta dunia terlebih. We are still part of the problem. Sebab that's the the dalam hadis ni kata itulah problem core problem dia. Kan. Yeah. So tak payah cerita benda lain, bukan tak payah cerita maknanya tak sebelum nak solve semua benda, the this is the core focus yang besar eh. Satu lagi ayat yang um, harapnya semua dah biasa dengar kupasan eh. Uh, surah Ar-Ra'd ayat 11. Inna la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. kebetulannya dalam surah tadi pun timbul pembincangan pasal ayat ni eh. Uh, macam mana kita nak faham ayat ni? Uh, tapi kau biasa dah dengar ke kupasan ayat ni? Dan faham ke dengan hati? Sebab kalau orang yang tak pernah dengar biasanya macam macam-macamlah dia cuba tafsirkan ayat ni. Uh, tapi kalau yang dah biasa dengar tahu tahulah maksudnya um, Allah tak akan mengubah nasib kaum ni sehingga kita mengubah apa yang dalam jiwa kita kan which is hati kita lah basically sebab tu um, kalau betul kalau kita serius nak mengubah nasib kaum ni kita akan amat serius mengubah hati-hati umat Islam eh uh, so kalau hati kita sendiri pun kita tak serius nak ubah Lagilah Ini titik mula yang terpenting So kita tak dapat nafi lah Kalau kita tengok dalil Amat banyak lah cerita benda ni kan Dalil dalil dak, nakli contohnya apa? Ya. Hadis keempat contohnya Kalau baik benda ni baiklah seluruhnya Buruk benda ni buruk seluruhnya Kalau dalil akli pun banyak juga kan? Hakikatnya Betapa banyak ilmu dalam kepala pun Selagi hati tu tak nak Dia tak nak Kan saya faham tapi so sebab hati tu yang akan bagi bagi alasan tapi tu kan okey Uh, way forward kat sini okey um, ada portion yang banyak yang anda akan just highlight okey ini subtopik yang Alman sebut yang memang anda tak sempat uh, prepare untuk malam ni uh, ini ni subtopik yang di skip untuk malam ni uh, dia cerita pasal manhaj yang jelas yakni Islam tu sendiri kita harus mengikuti ataupun itibar waspada terhadap penyimpangan perbaiki undang-undang perbaiki wajah sosial perangi hedonisme Atulah pendidikan, manfaatkan persaudaraan, persaudaraan memproklamasi kemanusiaan batas negeri Islam. Okey, ni semua perbincangan yang valid dalam kalau kita kata kita nak mengubah semua-semua dengan. -semua ha, so ni semua benda dah tu eh. Cuma nya ana just highlight yang awal tadi itu first first and foremost. So, kalau kita macam hati tu pun masih macam struggle, macam kita tak sempat tak tak buat apa lagi, benda ni hanya akan jadi teori lah. Tetapi bagi orang yang benda tu dah settle memang di part of this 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 journey Ha, benda ni memang antara benda yang kita akan buat insya-Allah. so untuk untuk konteks malam ni ada dua benda lah kenapa benda ni anda hanya just cakap ini sebenarnya part of the risalah yang kita tak kupas panjang. satu sebab aspek tadi tu anda just nak highlight benda yang core tu. Keduanya sebab tak sempat. nanti anda akan cerita last kenapa tak sempat dah. Okey. Kemudian after cerita all of those eh, after cerita all of those Timbul pembincangan ni, jalan yang panjang. Al-Banna kata apa? Setelah memahami semua ini, betapa dahsyatnya keterkejutan saya bila masih sepakat bahawa jalan ni amatlah panjang meskipun mereka aku, aku keunggulannya. Faham tak ke, itu? Maksudnya kita dah cerita panjang, semua pun okey, we agree. Inilah ini yang Islam nak, inilah jalan sepatutnya dan sebagainya. Tapi panjang sangat ah. Jauh sangat. so dia kata macam betapa terkejutnya saya bila respon begitu. Kan? Kita dah faham semua, dah yakin semua. Macam tu pula ceritanya. Kan? Sementara aliran pemikiran destruktif makin lebih deras. Maknanya yang the, the, other things yang menghancurkan dunia ni keep on moving. Pantas. Kita ni yang mengaku beriman ni dah dah, dah dalil, dah cerita panjang-panjang semua pun. Eh, panjang sangat jalan ni. Rasa? Ha, so, macam tu pula ceritanya kan. So, macam mana nak yakinkan mereka ni kan? How to convince them. Okay. So kat sini just um, ni pun anakan glance terus saja eh. Um, dari konteks ni argument of convincing this is the way to go. Uh, we should still go forward. Eh. Dari segi pandangan positif, satu perspektif sosial, satu lagi perspektif sejarah. Manakala dalam sendit pandangan pasif, uh, tiada jalan lain dan ini tanggungjawab. Maksudnya ini empat argument yang berbeza lah nak kata macam, the conclusion is the, still the same. We have to move forward which this way kan either mengikut perspektif sosial that's the that's the conclusion based on sejarah that's the conclusion ataupun tak ada jalan lain nak nak macam mana tak ada jalan lain ataupun nak macam mana tanggungjawab kan okey dari segi perspektif sosial so ini satu phrase lah ya. mimpi kenyataan hari ini adalah mimpi semalam dan mimpi hari ini adalah kenyataan esok hari dan um, disebut bahawa contoh untuk benda ni terlalu banyak lah sehingga dah jadi axiom. Maksudnya dia dah tak nak argue, dah macam dah tak perlu nak dihujahkan benda ni sebab dia dah almost macam tak perlu dihujah dah. That's the reality. Maksudnya um, our reality currently is apa yang dimimpikan semalam. Maksudnya before this eh. They, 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 they have that, that dream, that vision menjadilah hari ni. Tak kisahlah. Kerana negara kita satu ketika dulu mengidam nak merdeka sehingga jadi merdeka. Uh, Apa-apalah. so, dan it will continue also. Mimpi hari kita hari ini akan jadi the, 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 reality esok atau masa depan. Eh. So, by that is, maknanya dia akan jadi. Dia akan jadi as long as that is our dream bersama hari ini. InsyaAllah dia akan jadi reality. Itu, itu satu. Perspektif sejarah pula ialah Kebangkitan semua umat memang bermula dari kelemahan Di mana orang menganggap bahawa mencapai apa yang mereka inginkan tu adalah kemustahilan So sebab kita biasanya orang argue, uh, orang reluctant tu sebab dia tengok Tengoklah kita punya sekarang ni Semua pun tak boleh apa, -apa semua kan Macam mana nak ingin dam banyak-banyak kan Tak tak you have to understand based on sejarah Semua kebangkitan kalau kita trace to the early stage Dia macam tu juga kan Semua bermula dengan seberdaif. -no they just have a certain vision yang dia nak capai Tapi dalam keadaan yang Begitu eh Macam orang akan kata Mustahil juga uh, Termasuk Zaman Rasulullah dan para sahabat Maknanya Apa yang diidamkan tu Mustahil juga Dan semua benda lain lah Kalau kita trace back tu Sebelum komunisme Jadi besar Dia bermula macam mana Dia bermula kecil juga uh, And so on and so forth eh uh, Kalau kita cakap kalau, kalau, kalau kat US tu Biasanya kalau kita cakap Pasal uh, race Racial punya benda kan Maknanya Daripada satu ketika dulu Kalau kita kata macam Mustahil lah Orang-orang pilih hitam ni akan boleh dapat hak kan tapi dia jadi realiti sekarang, contoh eh sejarah membuktikan kesabaran keteguhan, kearifan, ketenangan dalam melangkah dapat membawa kebangkitan umat dari mulanya lemah kepada puncak kejayaan so, just kerana kita tengok sekarang ni sebab lemah, it's not a, a, a valid argument nak kata benda ni impossible, sebab sejarah membuktikan everything yang start dengan keadaan yang sama, boleh je jadi begitu kita sekarang ni lagi, lagi ni lah sebenarnya sebab masa al sebut benda ni jauh lebih daif daripada sekarang eh. sekarang sistem ni dah sampai kepada beberapa puluh negara dan sebagainya macam-macam um, impact yang dah berlaku so like, sepatutnya lebih optimis. in ada perspektif pula ke jalan lain? kalau betul pun lah jalan ni panjang the issue is tak ada jalan lain yang boleh membawa kebangkitan sebenar melainkan jalan tu so kita nak jadi part of yang uh, menyumbang ke situ inilah jalan juga so jalan juga ataupun satu lagi dia aspek melepaskan tanggungjawab. Ini dia dipetik daripada surah Al-Araf ayat 164 dan 165 eh. Dan ingatlah ketika segolongan di antara mereka berkata, "Mengapa kamu menasihati kaum yang Allah membinasakan mereka? Yang akan membinasakan mereka atau mengazabkan mereka dengan azab yang besar yang berat." So, kenapa kau ni sibuk-sibuk nak nasihat dia, dia orang tu? Dia orang kan kena azab juga oleh Allah nanti kan. Kenapa kau sibuk-sibuk ni? Basically macam tu soalan dia. Dia orang menasihat tu pun jawab usaha nasihat ni adalah untuk melepaskan diri daripada bersalah kepada Tuhan kamu dan supaya mereka bertakwa. So first and foremost, aku buat ni sebab apa? Supaya aku aku kata aku aku boleh cakap dengan Allah, aku dah buat. Dan harapnya juga mereka bertakwalah. Kan? Maka ketika mereka melupakan ataupun tidak menghiraukan apa yang diperingatkan kepada mereka, kami selamatkan orang-orang yang melarang daripada perbuatan jahat itu dan kami timpakan orang-orang yang zalim dan azab, dengan azab seksi yang amat berat disebabkan mereka berlaku fasik. So yang diselamatkan siapa? Yang melarang tu eh. so nak selamat di akhirat, nak selamat di dunia kena melarang, kena melakukan amal makruf nahi mungkar. Ha, so, sebab kalau kat sini penafsiran kat sini kuat interesting ada sahabat yang kata macam so yang yang sebab dia ada tiga golongan sebenarnya. Orang yang buat jahat, orang yang nasihati dan orang yang tak tak nasihat. Dia baik tapi dia tak nasihat Dia yang tanya tu kan. So yang yang baik tapi tak nasihat tu masuk mana? So ada yang kata dia termasuk yang kedua tu lah sebab Allah kata yang diselamatkan hanya yang melarang tu saja kan yang lain tu dia masuklah zalim sekali Nauzubillah. so harapnya kita tak masuk gitu kan eh? so kita kena make sure kita part of orang yang kita boleh cakap dengan Allah aku part of orang yang melarang kejahatan ni yang berusaha melakukan perubahan ni kalau tak jadi pun aku boleh cakap dengan Allah that's the bottom line yeah. Okay, dan di hujung sekali di hujung sekali uh, Al-Banna tutup dengan sampel lah sampel satu sampel kisah pembentukan bangsa iaitu kisah Nabi Musa dan Fir'aun just nak kata ini sampel salah satu sampel bagaimana fasa-fasa tu berlaku eh. so um, yang ni anda boleh tengok sendiri um, lepas ni um, kalau kita nak ambil contoh lah. dia dalam surah-surah yang berbeza menghilangkan um, fasa-fasa yang berbeza eh. dia bermula dengan episod lemah dalam surah Al-Qasas ayat 3 hingga 6 kemudiannya episod kepimpinan dalam surah asy syuara ayat 22 kemudiannya episod pertembungan surah Al-A'raf ayat 127 hingga 128 episod keimanan surah Taha 72 hingga 73 dan kemudian episod kemenangan surah Taha ayat 80 so nak katanya is, this is one of the sample of memang hakikatnya begitu so kalau kita tengok sekarang kita macam episod lemah insya Allah trajektori kepada kemenangan tu ada caranya ada uh, yes jalannya panjang tapi uh, be optimis lah insya Allah dia bukan macam lost, lost case eh. Be, uh, gone case bukan macam tak ada harapan sebab Again and again Kita baca Quran Kita tengok sejarah Again and again That's the historical past Okay um, Sebagai penutup eh uh, Kalau ikut jadual Tak silap Ana sampai 10 suku kan Program ni um, Last words daripada Ana As uh, uh, Ni tak tahu kalau ada Q&A Tapi just uh, untuk rangkuman ni um, Macam Ana cakap tadi eh Background kepada penyampaian malam ni um, Satu ialah uh, Last minute eh uh, Ni bukan nak complain Kata kenapa jemput last minute Bukan Erm, um, ana bersyukur lah sebenarnya. A uh, dia jemput. A uh, cumanya dia last minute tu dalam konteks uh, bila dia jemput tu of course ada few days sebelum hari ni. Uh, dan kebetulan juga uh, dalam minggu yang ana amat pack. Eh. So biasa kerja pun biasa kita pack kan eh. tapi ni pack lebih daripada biasa sebab uh, almost every day ada presentation kerja yang kena buat, uh, ada kena uh, ada kena defend uh, apa kata report kepada kementerian dan sebagainya macam-macam cerita. Uh, so masa yang anda dapat spend untuk prepare untuk malam ni just lima hingga enam jam eh untuk buat slide ni um, so tak sebanyak se selama yang biasa lah uh, tapi tak nak tak tahulah kadang kata hey, 5 enam jam untuk bagi sejam setengah punya tu uh, tu biasa eh itu biasa anda rasa siapa yang biasa buat program pun macam tu kan kita nak buat program dua jam kita punya meeting punya apa tu punya lama, lama kan uh, so that's the normal of kita punya kerja sebenarnya uh, apa yang orang nampak tu sikit tapi di belakang ni amat banyak sebenarnya uh, beyond that Um, tapi still sebab tu macam ada banyak portion lagi tadi tu Anna tak sempat nak cover dan sebagainya. Um, dan sa itu satu cabaran eh. Satu cabaran lagi yang uh, kebetulan berlaku pada Diana ialah uh, banyak fail yang hilang eh. Uh, Anna sekarang guna laptop yang agak baru. Ada sebabkan laptop sebelum ni dia terhentak ke apa so dia punya hard disk tu jam dan banyak fail Anna hilang kat situ dan kebanyakan yang Anna paling frust sebab kebanyakan fail dakwah kat situ ah Anna pernah buat slide untuk puluhan tajuk uh, nak sampaikan selama beberapa tahun ni yang setiap setiap slide tu diinvest macam 10 jam 15 jam untuk jadikan slide tu gone eh uh, so, tajuk ni eh tajuk ni anda pernah uh, sampaikan dulu uh, tapi bila anda cakap lah ni dia, dia termasuk file-file yang hilang eh um, anak anak cerita ni bukan nak tarik simpati ke apa tapi anda, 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 dia dia membuatkan anak terfikir beberapa benda eh ada benda yang anda cuba trace lah dan ada macam bila anda gone banyak tu anda cuba trace ada benda yang rupanya anda Alhamdulillah dapat trace balik uh, tak, uh, apa? slide yang orang pernah orang pernah minta dan uh, lepas anda sampaikan orang minta anda pernah share ataupun anda letak dalam Google Drive untuk share Alhamdulillah dia ada kat situ banyak, file yang hilang ialah orang yang tak ada orang minta dan anda tak pernah share so anda terfikir macam Alhamdulillah anda pernah share beberapa benda yang dengan orang lain dan dia boleh ditrace balik eh. So itu satu atau satu benda yang nak di mahasabah bersama ya. Sebab macam kadang-kadang ada benda yang kita ada pada diri kita alhamdulillah. Tapi bila dia tersimpan kat diri kita, kadang-kadang dia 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 lost begitu saja ya. Sedangkan kalau kita transfer kepada orang lain dan sebagainya, dia punya manfaat tu uh, boleh boleh go down the road ya. Um, itu itu yang pertama ya. dan um, dalam konteks ni ada beberapa benda lah yang bila anda terfikir dalam konteks tu anda cerita pasal dunia saja. Kita belum cerita pasal terbayang ini eh, kalau dalam bahasa ni macam ni kalau kita bayangkan kita dah mati dah masuk dalam kubur looking back from the grave would you rather have chosen differently for anything dalam hidup dan kadang-kadang kita decide banyak benda tau sedar, sedar tau tak eh. contohnya kadang-kadang ada opportunity datang dan termasuk hari ni eh, opportunity yang anda sentiasa mendoakan sentiasa banyak lah opportunity macam ni opportunity untuk bagi daurah Um, so anda dah cakap tadi eh pandangan anda terhadap bau usrah anda selalu pelik kalau ada ikhwah yang beriman pasal uh, syurga neraka apa semua ni dia tak terkejar jadi murabi untuk bau usrah sebab that's what like one of the investment yang susah nak challenge tau anda bayangkan eh? kalau kita berjaya menyebabkan seorang berubah kepada committed dengan amalan tertentu um, contohnya daripada tak mengamalkan amal tertentu kepada amalkan Maknanya daripada tak soleh kepada soleh lah basically Dan dia terus commit soleh tu sepanjang hidup dia uh, Banyak Banyak tak uh, paling kita dapat Ok tu satu level eh. Tapi kalau kita bawa usrah Bawa usrah 01 contohnya Kita tak hanya menyebabkan dia nak soleh tau Tapi kita menyebabkan dia nak muslih juga orang lain Dia berdakwah juga kan So Betapa gandanya kalau kita berjaya me mewujudkan dia itu dan dia pula apa um, membaiki orang lain dan orang tu ada kesan dan puncanya kita juga eh. Dan itu kalau kita bawa masa bawa 01 eh. Kalau kita bawa 02 pula. Bukan sekadar kita kita sekarang mungkin of course dah lebih daripada tu. Kita bawa dia, kita melatih dia pula untuk bawa usrah contohnya atau mendak orang lain supaya begitu eh. So dia punya chain reaction tu Maksudnya kalau dan setiap orang tu kalau macam benda tu berterusan dan semua orang istiqamah sampai hujung that sort of investment susah nak capai Susah nak bayangkan benda lain yang boleh capai that kind of return tau. Kalau kita Sepatutnya sebagai seorang Muslim, kita sentiasa Allah gula-gulakan dengan ganjaran yang berganda kan. Contohnya, uh, solat berjemaah. Contohnya, lailatul Qadar. Itu yang besar eh. Maksudnya, satu malam tu seribu bulan. However, any of those, dia, once kita mati, habis dah. Maksudnya, tahun ni kita dapat peluang dah. Alhamdulillah. Tahun depan, kita dah, harapnya dapat peluang untuk kejar lailatul Qadar dan sebagainya. Tetapi ada benda yang macam para sahabat amat memahami benda ni. Yang kalau kita generate orang-orang itu Dan dia generate orang lain dan sebagainya Saham Abu Bakar semua tu sampai dah 1200, 1000 tahun masih jalan uh, It's far beyond ganjaran ganjaran. Maksudnya bukan nak kata tak payah buat benda tu eh Sebab kita sepatutnya manifestasi orang yang paling committed terhadap apa yang kita bawa So for sure kita yang paling kejar Al-Qadar al al dan sebagainya For sure Tapi nak katanya Investment kat sini ni Dia punya return tu to... Cuba bayangkan So sebab tu nak kata macam it's pelik lah kalau orang yang mengejar syurga tak terkejar benda tu tu satu jadi muajih daurah ni pun anda rasa anda harap setiap orang ni just nak kongsi benda ni anda harap that becomes also additional punya benda yang tu kejar eh. sebab uh, ana teringat eh titik perubahan besar dalam diri anda ialah satu daurah tu yang menyebabkan tiba-tiba anda everything click kan macam wah inilah dia yang aku cari dalam hidup dan sebagainya dan From that day on Sampai sekarang dah 11 tahun Saham kepada muwajib tu masih Masih masuk ke dia lah insyaAllah kan Tak mengidam ke benda macam tu kan? So dia jadi macam ni eh? Serentak dengan kita bina directly orang Kalau ada peluang untuk jadi muwajib Ataupun even kalau kita kata Siapa nak bagi sekirah dan sebagainya kan? We never know something yang kita share Daripada hati kita tu Mengesani dia dan membuat impact yang besar eh? Kalau kita dalam kubur eh kita ada that opportunity kita tahu kita ada that opportunity itu tapi ketika itu kita pilih untuk tak takpelah takpelah ha, nak tak ada benda nak kongsi dan sebagainya berbanding yang kita kongsikan dia punya impact yang begitu besar tu possibility dia dalam kubur kita akan kita akan menyesal lah. kan that is the kind of muhasabah yang harap kita semua fikir supaya setiap kali apa-apa yang datang lepas ni bila kita buat decision eh, Uh, sebab tu anak amat amat bila ada orang jemput daurah tu dia jadi macam doa macam wish come true lah ataupun doa dimakbulkan eh. sebab we have the opportunity untuk jumpa orang yang otherwise anak tak tak pernah berkomunikasi dengan tu pun tapi sekarang anak ada opportunity untuk sampaikan something hopefully ada yang terkesan in a certain way dan pahalanya akan berterusan sampai anak kalau benda tu berterusan eh. Uh, so uh, dia kita mencambahkan kita punya inv, inv kalau kita cakap bahasa dunia eh, our investment events investment portfolio tu bertambah kan Uh, so kalau orang yang tak kejar benda macam ni dia macam pelik lah pada nak lah, pelik sebab that is those kind of investment yang return dia cukup tinggi uh, of course kena berkorban sikit uh, tetapi kalau dalam kubur adakah anda akan menyesal kalau tak grab the opportunity wallahualam so tu um, dan this also um, goes for all yang kita bincang malam ni eh. maknanya we have the opportunity sekarang dalam usrah kita dikenalkan dengan oh dakwah versi macam ni apa semua-semua tu would you menyesal tak sudah kalau you give the opportunity up eh? Wallahualam so anda kembalikan kepada MC malam ni insyaAllah